And kalau kereta dah umur 10 tahun tu, I can expect lah the wear and tear, dia punya conditioning within inside ke, dia punya plastik ke apa, is expected lah. Tapi overall, JB Auto dia punya kereta presentable. Assalamualaikum, selamat petang. So, another delivery hari ini. Honda City tahun 2012, tapi ini full spec E eh. Jadi kita berkenalan dengan owner barunya. Assalamualaikum, selamat petang. Nama saya Muhammad Rafiq Kemal, panggil Rafiq. Daripada mana, Rafiq? Daripada Manjung juga. Di dalam proses mencari kereta sebelum masa tengah-tengah survei itu kan. Mm-hmm. Macam mana boleh jumpa kedai kami JB Auto ni? Recommend kawan ke, social media ke? Since saya pun orang lokal, hari-hari lalu-lalang jalan main besar ni selalu nampak JB Auto. Sekali-sekali tengok dekat carlismudah.com. So tengok-tengok scroll-scroll, ada juga car within saya punya budget, ada yang interest saya, flexible. Itu yang last week decided to singgah. So jumpa Abang Hasrul here. Dalam tempoh beberapa hari lah kita berurusan ni. Mm-hmm. Daripada mula hari tu sampai hari ni ambil kereta. Mm-hmm. Kalau daripada segi servis, boleh komen sikit tak? Dari segi servis, okey. Saya pengalaman saya dengan Abang Hasrul, the past few days, saya rasa transparent. Apa yang dibincangkan untuk exchange here and there, untuk touch up pasal kereta, so far up to par. Apa-apa saya, insyaAllah dalam masa akan datang, kita cuba tengok dulu. I think insyaAllah kita akan okey lah. Tengok macam mana. Okey, kemudian untuk daripada segi kualiti, kereta yang dibeli dan yang setakat hari itu yang Rafiq tengok-tengok lah, secara overall lah. Kalau kereta-kereta di JB Auto, boleh komen sikit tak? Dia... based apa yang observant saya buat, kereta ada yang up to par. And kalau kereta dah umur 10 tahun tu, I can expect lah the wear and tear, dia punya conditioning within inside ke, dia punya plastik ke apa, is expected lah. Tapi overall, yang apa saya nampak, JB Auto dia punya kereta presentable. Itu saya boleh komen. Terima kasih. Okay, katalah di luar sana kalau ada kawan-kawan kita ke atau family kan yang sedang mencari-cari kereta, ada apa-apa saranan tak? You guys boleh check out dekat JB Auto. Kereta memang mantap di sini. Alamak, thank you. Dalam skala 5 bintang, kalau untuk servis, berapa bintang agak boleh bagi untuk JB Auto? Servis saya Sabang pun transparent, saya boleh cakap 4.5. And the rest, insyaAllah Allah akan bagi. Kita tengok macam mana. Terima kasih. Okey, daripada segi kualiti, untuk skala 5 bintang. Macam seperti saya cakap, presentable, I would say give a 5 on cost. Okey. Terima kasih. JB Auto World, terbaik. Bye-bye.